sampai tuh, sampai. Sampai pas. Sekarang ni bas Langor 120 sampai. Berapa lambat? Dari pukul 7 pagi tadi lambat. 7.30 pagi tadi lambat. Pukul 8 pagi tadi lambat. Pukul 8.30 pagi tadi lambat. Berapa dah sampai? Dah pukul 9.16 minit pagi. Sekarang lambat. Banyak orang penumpang. Okay, terima kasih. Kasihan orang ramai penumpang ini. Depan bus stop. Flat TPA Beringin, Jinjang Utara, Kuala Lumpur. Ni bas Langor 120 ni lambat. Dah pukul 9.16. Minit pagi baru sampai. Okay, sekian. Terima kasih. Tengok dalam YouTube, subscribe di Jinjang Utara, Kuala Lumpur. Okay, terima kasih. Pukul 9.17 pagi. Okay, jom naik.